dengan satu doa. Tuan-tuan sekarang ada sakit apa? Abang sakit apa? Saya. Ya. Pinggang. Pegang tang pinggang. Tapak kanan. Abang Haji sakit apa? Sakit hati Ustaz. Nah, itu tak boleh kata apa. Benda hati. Nah. Saya ni sakit jantung. Tiap-tiap kali lepas sembahyang, saya ambil tapak tangan, saya letak di jantung saya. Abang-abang ada sakit lutut, letak di tapak tangan, sakit lutut. Nabi suruh ambil tapak tangan, letak di tempat kamu sakit, dan kamu baca doa ni 7 kali. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah sembuhkan kita daripada penyakit. Baik, kita sama-sama letak di tempat yang tuan-tuan sakit sekarang. Ikut saya baca. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu. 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 Ada yang sambung wa uhadhiru, yang Nabi sebut sampai situ je dalam satu hadis. Jadi tuan-tuan, ambil bacaan tadi, letak saja lutut ke, kepala kita ke, tapak tangan kita ni letak di tempat sakit. InsyaAllah mudah-mudahan Allah sembuhkan.